Rakaman tular melibatkan seorang pelajar dibelasah sekumpulan pelajar lain di Tanah Merah, Kelantan bukan kejadian baru. Ketua Polis Negeri Datuk Syafiqin Mahmud berkata kejadian itu berlaku tahun lepas dan kes tersebut telah selesai. Nak clarify, semalam viral video bully yang dikatakan berlaku di Tanah Merah. So saya dah prepare jawapan tadi, maknanya kes tu kes tahun 2020 dan kes tu telah pun selesai dan ditangkap dan suspek-suspek itu pun telah pun dituduh mahkamah. Menurut beliau, gambar dan rakaman berkenaan kembali tular susulan insiden buli melibatkan sebuah sekolah berasrama penuh yang menjadi perbincangan sejak Jumaat lalu. Setakat ini, Polis Kelantan masih belum menerima sebarang aduan mengenai kejadian buli di negeri itu untuk tahun ini. Beliau berkata demikian di Bacok.